the comfort. She sing like this. Let's talk about it. Meat. Double kill. Ultra kill. Grand kill. Nah, juga base terus aku. Bila tak ayu? Apa hari? Ni kaki. Kaki sniper. Apa? Bila tak ayu? Terkutuk ayu. Apa? Tu? Tadi dia tu tengok ah. Busta ya, sampah macam tu. Okay, there you go. I don't know my time. Ini ada itu lagi terus Lega. HP low. Dua-dua HP low lah. Tapi gini lah. Sekali tembak. Minat you. Ayam. Tembak tu tu depan dua mata tu. Ayam. Mati you. Duduk tak mati. Abang mati. Abang mati. Take no prisoners. Fire in the hole! Ni jangan cakap kita polisi lah di sini. Dah tentunya kan? Tak lah. Dan bercerita tentang politik di sini. Politik. Which is like a coke. Which is like a coke. Ya, ada orang. Hehehehe. Mana? Halo. Mission accomplished. Everybody wanna steal my girl. Everybody wanna take the heart away. Couple million in the hole. She reminds me. Changing mag. Wait.
Revenge. Sebaik. Hihi, sebaik. Dah buat tinggal 24 lah. So, I'm fair. Oh! Aku tolak. Aku healing. Cuba kat mana? Tak ada lah. Hello? Si baik. Hello? Hello? Tengok apa ni. Hello? Dengar. The reason why I tak want to come. Hello? Hello? Dengar. Dengar. You mute. Asal. Suka semua mute. Tu dekat mini store aku. Hujung! Ni yang tekan mana? Tengah orang aku. Tengah tahu sikit. Alah! Hello? Mission accomplished. Hello? Hmm. Yeah. Hello? Dengar! Dengar tak? Dah dengar belum? Dengar ke tak? Dah, dengar. Lawa ah, you kena dengan tu sniper tu. Kepala lah tu. Lagi? Hari buat apa? Hari ni. Dia bukan isap rokok. Hari ada. Dia tanya macam nak lah. Ramai tanya. Ramai tanya hero. Life ke life ke life ke? Semua gila tak buat life. Ada yang. Jumbo? Jumbo views? Oh. Hah? Tak, I baca nama IGN dia. Apa dia tembak aku tak habis lagi? CST? Boleh lah?
Steel boots. Hey. Yo. Mission failed. Hey. Take no prisoners. Gembira. Dengan mini ya tu. Hah? Saya dikena bom. Saya duduk belakang kayu. A bomb has been planted. Double kill. Ya. Mission accomplished. Operation is a go. Grenade! Fire in the hole! Eh, cucu nyawa eh lega. Katol. Tolong. Eh lega. Eh dah tahu. Eh tak gerak tadi tu. Tengok. Tengok api eh. Tengok api eh. Tadi boleh kill kan. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Fire in the hole. Pull back. It's opening. Heidi. Hey. Ada belakang you. Relax. I'm reloading. My mom has been planted. Ma. Mission accomplished. Everybody wanna see my girl. Take no prisoners. Grenade! Babi ya ni bos. Di situ lah. Terus tu. Budah, jelas. Thank you.
Ano ba? Boss ayam ha? What does that mean? Mission accomplished. Hello, korang ni. Kain si. Bang! A bomb has been planted. Ultra kill. Alah, yo. Apa benda? I ikut dia belakang dari belakang. You kan Mary gila. Yelah, I ikut dia dari belakang tadi. I lega. Sial lah. Dia kat mana? Kami saya. Revenge. Double kill. Ni dekat dalam dalam ni dalam ni dalam ni dalam
kill. Eh, duduk kena bom. Duduk bom mak kena. Mana? Reload. Team victorious. Jom kita guess.